Okay, alright. Okay, so Assalamualaikum and good morning. Okay, so this is supposed to be our first your first lectures lah. Okay, your first lectures, your first class, your first topics, okay, first chapter. So saya tak pasti lecturer lain dah start kelas ke belum. Tapi as usual, saya mesti uh, terdahulu lah. Okay, alright. So hari ni kita nak start with chapter 1. You all dah ready ke? You all punya minda awak apa semua ni? Dah ready ke? Dah, Miss. Dah minum susu dah, Miss, pagi-pagi. Apa dia? Minum susu. Untuk apa? Untuk menambahkan kalsium. You all dah makan ke ni? Belum? Minum susu je, Miss. Orang cakap breakfast. Okay, break the fast. Apa Ifan dah makan belum? Ifan ni jarang makan. Minum susu je lah. Minum susu juga. Bagus you all ni minum susu. Okay, tak apalah. Okay, alright. So, tolong buka awak punya mind. Sekarang ni kita dah nak masuk new topics. Okay, kita dah start semester baru. So, esok hari raya. Dia ni dah masuk. Wah, awak punya bilik awak cantik lah. Apa, Bob? Kata pasal Mesti. wallpaper. So, itulah wallpapernya Okay. Ya, Miss, betul. Alright. So, jom kita start lah. So, last class saya dah brief a few on your syllabus. Okay, saya dah brief pasal awak punya project. Okay, you all punya assessment and evaluations. Okay, so hopefully you all boleh proceed without any problems lah untuk the whole semester. Okay, so hopefully this semester tak ada lagi yang datang lambat. Okay, yang bermalas-malasan, yang buat projek di hujung-hujung semester. Sebab saya dah bagi projek di awal-awal semester lagi dah. Alright, so jom kita start with first chapter 1, Computer Forensics Labs. So I think untuk terms Computer Forensic Labs, I think you are quite familiar kot. Okay, rasanya awak dah familiar dengan terms Forensic Labs. Okay, dalam subjek yang diajar oleh Sir Syahid, if I'm not mistaken. And then you all pun ada skills macam mana nak draw dia punya floor plans untuk Forensic Labs. Okay, itu yang saya tahulah untuk you punya previous semester. So, untuk our first chapter 1, Computer Forensics Lab. So, untuk this chapter, apa yang kita nak belajar sebenarnya? So, at the end of this chapter, okay, this is TLO, Topic Learning Outcomes. So, Topic Learning Outcome ni apa sebenarnya? So, habis je topik ni, apa yang sepatutnya you all dah boleh master, apa yang you all dah boleh buat, apa yang you all boleh dapat. Itu Topic Learning Outcomes. So, untuk chapter 1, Computer Forensics Labs, so at the end of this chapter, awak sepatutnya dah boleh define. Okay, sebab chapter 1 ni, dia punya CLO dia just CLO1. CLO1 tu maksudnya, topik ni kita akan cover dalam quiz ataupun final exam saja. Dia tak ada dalam project, tak ada dalam assignment, tak ada. Okay, CLO1. Alright. So, untuk this chapter, so make sure you all boleh define purpose. Okay, purpose and the importance of Computer Forensic Lab. Kenapa kena ada Forensic Labs tu? Apa tujuan Forensic Lab? Apa dia punya kepentingan Forensic Labs? Okay. Yang kedua, you should be able to describe the key function. Apa function Computer Forensics Lab? Okay. And then, I think you already familiar with the terms evidence collection, evidence preservation. Asalnya awak dah familiar dengan terms ni untuk previous course. Okay. Chains of custody. Asalnya awak dah familiar. Hopefully, you dah familiar dan you tahu apa maksud untuk setiap satu terms tu. Okay. And the third outcomes, okay, at the end of this semester, so sepatutnya awak dah boleh explain roles, okay, and responsibility dalam Computer Forensic Lab. So, bila sebut roles, roles ni maksudnya apa? Apa yang you faham with explain the roles?
Roles tu apa yang awak faham? Apa maksud roles? Cuba share sikit. Sudah tukar wallpaper. Apa yang you faham dengan roles? Apa tu roles? Roles within a computer forensic lab. Apa yang awak faham dengan masuk roles tu? Saya nak tahu tu dulu. Anyone? Roles Ha. maybe macam kalau dia expert dalam mobile punya forensik, then dia move to mobile forensik punya person. Okay. Kalau dia PC forensik, dia move kepada PC forensik punya person. So dia punya role tu macam dia punya bidang expert dia. Dia punya jawatan dia punya position dia lah. Something like okay. that lah. Okay, alright. So, explain the roles. Kita kat sini kita nak bercakap tentang computer forensic labs kan. Kita ada forensic labs. So, bila sebut forensic lab, maksudnya dia mesti ada someone in charge dalam forensic lab tu. Betul tak? Okay, ada someone. Bukannya seorang dua, ada a few lah. A few person yang akan in charge dalam forensic lab tu. Dia ada dia punya forensic examiner. Apa lagi? Maybe ada lab manager. Okay, maybe ada technician. Okay, so technician, lab manager, siapa lagi tadi? Forensic examiner. So, apa yang saya sebut tadi tu, jawatan-jawatan tadi tu, position tadi tu, itulah yang merujuk kepada roles tadi tu. Okay, itulah roles. Okay, so maksudnya sekarang ni, untuk this first chapter, make sure you boleh explain each roles tu, apa peranan setiap satu tu, apa function lab managers, apa functions forensic examiners. Itu roles dia. Okay, dan apa dia punya responsibility for each roles. Alright, untuk maintain dia punya evidence, integrity and confidentiality. Alright, so untuk chapter ni tak banyak pun kita nak cover, ada 2 je subtopik, tak banyak pun. Tapi dalam subtopik tu ada banyaklah anak-anak dia. Okay, so kita nak tengok what is computer forensic lab, and then kita nak tengok apa dia punya functions untuk computer forensic lab. Okay, and I think this topic dia just macam add-ons untuk apa yang awak dah belajar dengan Sir Syahid sebelum ni. Okay, right. So, before we start with computer forensic lab, sebelum kita masuk pada tajuk computer forensic lab tu, the meaning of computer forensic lab, apa function computer forensic lab, awak kena faham dulu apa yang dimaksudkan dengan computer forensics tu itself. Masuk computer forensics. So, computer forensics, tengok sikit. Computer forensics is refers to, it is actually a branch of digital forensic science. Okay, ada 2 different terms kat sini. Satu yang kita panggil sebagai computer forensics. Satu lagi yang kita panggil sebagai digital forensic. Ingat, computer forensics, digital forensic, ini 2 benda yang berbeza. So, jangan confuse. Okay, so first of all, faham dulu computer forensics tu apa. Okay, next, baru kita tengok apa dia punya difference antara computer forensics dengan digital forensic. Okay, kita tengok dulu computer forensic. So, kat sini dia mentions that computer forensics is a branch. Okay, a branch of digital forensic. Maksudnya sekarang ni, digital forensic tu satu, dia punya means dia. So, bawah tu ada computer forensics. Okay, so computer forensics is a branch of digital forensic science. Dia part of digital forensic science. Okay, so apa function computer forensic ni? Macam biasalah, untuk kumpul apa-apa, any kinds of evidence. Okay, evidence tu dari mana? Computers dan juga digital storage media. Okay, next, kita ada satu terms yang kita panggil sebagai digital evidence. So, terms ni pun you all dah familiar. Okay, ada dalam soalan final exam. Subjek apa tak saya lupa. Exam lepas. Okay, so what is digital evidence? Digital evidence tu apa? Dia adalah data lah. Data. Tapi data dalam bentuk apa? Data that is recorded. Okay, yang recorded ataupun preserve. Okay, simpan. Data yang direcord, okay, disimpan, okay, recorded
or preserve, record di mana? Recorded di mana? Preserve di mana? Okay, recorded on any medium, mana-mana saja medium. Okay, ataupun maybe digital evidence ni merujuk kepada data that is recorded by a computer system, okay, ataupun being recorded by other similar device. Okay, lepas tu dia orang buat apa dengan data ni? Okay, data tu, data yang being recorded, being preserved by a computer system or any mediums. So data tu can be read, okay, ataupun understand by a person, can be read by a computer system, ataupun can be read by other similar device. Itu yang dimasukkan dengan digital evidence. Ataupun in simple words, digital evidence dia merujuk kepada data, okay, data that is recorded on any medium or by a computer system that can be read or understand by a person, computer system or other similar device. Itu yang dimasukkan dengan digital evidence. So far boleh ke guys? Masuk computer forensics, masuk digital evidence, boleh ke setakat tu? Boleh, Miss. Okay, alright. Okay, next kita tengok apa dia punya beza antara computer forensics and digital forensic. Jangan confuse ah. Alright, so computer forensics refers to the investigations of computers. Apa term kat situ? Okay, dia punya investigation tu dia more on the computers itself. Okay, tapi untuk digital forensic, it does not, okay, dia bukan just pada komputer saja tak, okay, but also covers any kinds of digital device. Okay, kalau computer forensic dia just investigate computers, tapi digital forensic dia bukan just investigate computers, dia juga investigate any digital device. So bila sebut digital device, it can be any things, okay, any digital network, okay, apa lagi, a cell phone, a flash drive, digital cameras, apa lagi digital device, anything, okay. So itu yang dimasukkan dengan digital forensic. So, jangan confuse antara dua terms ni. Alright, okay, so we have a few types of computer forensics. Okay, ada banyak jenis computer forensic kat sini. So bila sebut computer forensics, bukannya dia just merujuk pada satu benda je tak. Okay, dia punya field dia tu is very wide, okay, sangat luas, which covers data forensic, database forensic, mobile forensics, apa lagi, malware forensics lagi, disk forensic, email forensics, memory and network forensic. So ini adalah dia punya fields of computer forensics tu. Okay, very wide, sangat-sangat luas. Okay, so far ada apa-apa soalan tak? Itu baru intro, kita tak masuk lagi untuk contents for the first chapter. Any questions? Ada? Ada, Miss. Okay, Bob pula, Ifan dengan Daniel masih wujud lagi ke kat situ? Ada, Miss. Okay, Ada, Miss. takut terlelap and so on. Okay, so jom kita continue. So kita dah tengok the definitions of computer forensics. Next kita tengok on computer forensics labs. So as usual, saya buat dua bahasa kat sini. Kau tak faham bahasa Inggeris, ada bahasa Melayu kat situ. So what is computer forensics lab? Apa tu computer forensic lab? Without referring to my notes, okay, tanpa rujuk pada saya punya notes, boleh tak siapa-siapa bagi tahu saya apa tu computer forensic lab? Yang you all dah belajar dalam dengan sesahid tu. Computer forensic labs ni apa sebenarnya? Apa yang you faham? Cuba you elaborate using your own words. Apa yang awak faham tu? Anyone? Daniel lah. Daniel. Cuba awak bagi tahu kat saya. Apa yang awak faham dengan computer forensic lab? Okay, bila saya sebut computer forensic lab, awak faham apa? Yang dia investigate yang amal. Okay, lagi ada apa lagi? Apa lagi ada dalam tu? Anything? Dia ada evidence. Evidence tu bersepah-sepah gitu je kan macam mana?
Lebih kurang lah. Sepah-sepah, are you sure? Bukan dia ada macam storage punya storage storage khas untuk simpan evidence. Ada kan? Okay. Tidak Ada. boleh bersepah-sepah susah hati. Sebab apa? Sebab evidence tu you kena jaga, betul tak? Awak kena jaga. Okay, kalau tak, you punya evidence awak tu maybe akan being altered, betul tak? Okay. Altered. Okay. Terubah suai. Okay, alright. So, jom kita tengok what is computer forensics lab. Okay, so computer forensics lab, dia merujuk pada apa? It is a control environment. Okay, dia tak bagi tahu kat sini computer forensics lab is an environment. So, bila dia sebut environment macam environment kita sekarang. Environment awak kat dalam rumah awak, saya dekat office. Okay, environment. Cuma sekarang ni, computer forensics lab, dia bagi tahu dia adalah satu control environment. Control environment. Okay, bila sebut control environment means that only certain person je. Okay, certain personnel je yang boleh enter to that labs. Okay, so computer forensics lab is a control environment. Okay, dalam tu ada apa? Ada tools. Okay, ada forensic tool. So dalam forensic labs ni, where specialized technique, okay, specialized tools are used, gunakan untuk apa? Dia orang guna tools, forensic tool, forensic technique untuk apa? Untuk proses all the digital evidence. Okay, untuk support any kinds of criminal investigation. Especially dia more to cyber punya cases lah. Okay, so itu adalah computer forensics lab. Dia bukan just a simple environment. Okay, it is refers to a control environment. Okay, hanya orang tertentu saja yang boleh masuk to that forensics lab. Okay, so why computer forensics lab is important? Kenapa dia penting computer forensics lab ni? Kalau tak ada, tak boleh ke? So kalau tak ada computer forensics lab, so any kinds of cyber crime, okay, cyber cases, so siapa yang nak conduct, siapa yang nak buat investigations? Okay, so these labs are important, essential untuk apa? Untuk conducting any kind of investigation. Okay, that require recovery, okay, examination, analysis and so on. Okay, so labs ni penting untuk cybercrime, cyber cases. Okay, so kalau saya tak sebut, kalau saya tanya secara general pun, what is the importance of cyber forensics lab? I think awak sepatutnya boleh jawab lah. Okay, alright. So untuk apa cyber forensics lab ni? Untuk apa? Untuk make sure any kinds of digital evidence remain uncontaminated. Okay, uncontaminated. Apa lagi? Unaltered. Okay, tak berubah daripada yang original punya evidence. Kita ada belajar dalam cyber law and ethics untuk chapter primary and secondary evidence. Okay, dan awak ada belajar tentang macam mana nak control, okay, macam mana nak make sure evidence tu tak diubah suai. Okay, kalau evidence tu diubah suai, adakah evidence tu kita boleh guna pakai dalam law, dalam court? Boleh tak? Evidence tu kita main letak je sesuka hati. Kita tak ada kita punya storage khas untuk simpan evidence. So, kalau evidence tu being altered, okay, telah diubah suai, evidence tu boleh tak kita gunakan untuk proceeding di mahkamah? Boleh tak? Anyone? Anyone? So better awak buka awak punya kamera. Saya tak nampak ni you all tengah tidur ke, tengah landing ke. Guys, buka. Apa tadi ni? Tu dia. Oh, nampak. Risau kau tertidur. Tak, maksudnya sekarang ni, tadi kan saya tanya, evidence tu kita tak boleh simply letak sesuka hati, bertebaran di mana tempat, tak boleh. You kena ada specialized storage. Okay, specialized punya tempat untuk you simpan evidence. Okay, soalan saya tadi, let's say, katakanlah kan, evidence tu being altered, telah diubah suai, berubah. Okay, berubah. So, evidence yang dah
berubah tu, yang dah diubah suai tu, boleh tak kita guna dia dalam proceeding dalam mahkamah? Valid tak evidence tu? Tak Min. Tak valid. Tak. Secara formalnya tu memang dia tak valid lah. Tapi siapa je yang tahu evidence sudah diubah suai kan? Sebab itulah dalam law, cyber law and ethics, there should be an integrity. Kena ada integrity dalam setiap seorang daripada forensic examiner tu. Examiners tu kena ada integrity. Jangan suka hati ubah disebabkan duit kopi ke, duit bawah meja ke, and so on. Right? Boleh ke setakat tu? Boleh. Saya tak nampak ni sebab saya buka slide. Alright. So next kita tengok roles. Ini yang saya bagi tahu tadi, roles in computer forensics lab. So untuk chapter ni dalam saya punya slide, saya just list a few je, tak banyak contoh roles in computer forensics lab. But you may list more, tolong cari lebih ya, tolong cari siapa lagi person in charge dalam computer forensic lab. So kat sini saya just list down a few yang kita consider it as important persons lah, orang yang penting dalam computer forensic lab. So number one, kita ada forensic analyst. Forensic analyst ni dia buat apa? Dia examine. Dia examine apa? Dia examine digital evidence. Dia mengkaji. Dia buat analisis on digital evidence. Lagi dia buat apa lagi? Dia buat recover data-data yang being deleted, data-data yang dah hilang, yang dibuang daripada any digital source. Data-data yang telah di-delete daripada digital source. Apa contoh digital source yang boleh provide digital evidence? Mari kita tanya sikit. Give me examples of digital sources yang boleh provide digital evidence. Beza tu. Digital source, digital evidence. Digital evidence itu bukti dia. Bukti. Contoh bukti surat. Apa lagi? Perjanjian. Itu adalah bukti-bukti. Cuma sekarang ni, digital source tu apa? Apa contoh digital sources yang boleh kita guna untuk produce digital evidence? Give me example, each of you. Email ni. Email, dia akan produce dia punya email text lah, betul tak? So email is a digital source, betul tak? Lagi selain daripada tu, lagi digital sources. Kan? Text messages. Dia punya source dia daripada mana? Text message. Masuk Miss? Itu digital sources ke? Digital source macam mobile phone punya text message ke. Macam Lagi? Ifan? Hi. Ifan? Ifan, where are you? Sorry Miss, tadi minum air juga. Tak dengar. Ada tak ini contoh untuk digital source? Aku kena boleh Contoh digital source macam message ke, ataupun post ke. boleh tak kalau saya cakap USB flash drive, USB pen drive tu sebagai digital sources, boleh tak? Boleh. Lepas tu apa lagi digital source je? Mobile device boleh kira juga. Boleh kan? Kau faham tak maksud? Sebab saya ada tengok soalan final yang lepas.
sebab saya ada buat semakan kedua untuk you all punya soalan final, skrip jawapan awak tu, dia minta you list down digital sources, satu lagi digital evidence. So it seems like digital sources and digital evidence are two different term, dua benda yang berbeza kat situ. So apa yang saya faham kat sini, digital sources tu adalah sumber yang menghasilkan evidence. Kalau digital evidence, itu adalah evidence lah, bukti tapi dalam bentuk digital. Boleh faham tak maksudnya? Okay. Cuba awak balik buat research juga. Cuba search balik nanti. Apa beza antara digital sources dan juga digital evidence. Saya pernah tanya ChatGPT. Digital, contoh barang-barang ni, sekian-sekian barang ni, hardware ni. Okay. Kalau awak rasa macam suara saya macam mute, bagi tahu tau. Sebab saya ada tengok balik saya punya recorded video, ada a few part suara saya mute. Saya mic saya ni ada beberapa video jadi macam tu. Kalau dia mute, bagi tahu tau. Maybe dia tak boleh terima saya membebel non-stop kan. So dia mute. Okay, alright. So cuba awak buat research. Cuba search, tanya ChatGPT, is there any differences between digital sources and digital evidence? Kadang-kadang dia bagi tahu tak ada difference. Okay? Tak ada beza pun. Cuba awak provoke dia. Provoke dia balik. Are you sure there is no differences? Try provoke. Bila awak provoke balik ChatGPT tu, dia akan bagi jawapan yang nak ikut ke kita. Dia akan follow kita. Okay? Try provoke. Apa je jawapan yang ChatGPT bagi tu, belum tentu tepat. Kena ingat. Okay? Cuba provoke dia. Okay. Alright. So, back to roles in computer forensics. Okay, kita ada forensic analyst. So, forensic analyst, awak dah faham dia buat apa. Dia akan examine dan juga recover any kinds of digital evidence. Okay. Kalau in terms of recovering, dia akan recover data yang being deleted lah. Yang telah di-delete daripada digital sources. Okay. Dan once dia dah recover, any kinds of data tu, dia akan prepare dia punya findings. Okay. So, analysts are trained to use specialized software and tools to ensure accuracies. Okay. So, dia orang ni memang experts in using any kinds of forensic tools and software. Okay. Second, kita ada lab manager. Okay. So, untuk projek awak tu, awak adalah lab manager tersebut. Okay. Part of lab manager. So, who is lab manager? Apa dia punya responsibilities of lab manager? So, he or she, dia boleh jadi lelaki perempuan. He or she, dia buat apa? Dia oversees lab's day-to-day operation. Dia monitors. Okay. Dia punya task dia tu dia lebih kepada administrative task. Okay. Staff management. Nampak tak? Dia tak fokus on data analysis, dia analyse evidence ke tak? Okay. So, lab manager dia tak buat kerja-kerja forensic examiner tu. Okay. Dia just oversees any administrative ataupun management punya task. Okay. Lagi dia buat apa? Manager ensures that resources are properly allocated. Okay. Kalau tiba-tiba forensic analyst tu, dia cakap, tuan, saya perlukan biometric punya scanner. So, itu tugas lab manager untuk provide. Okay, dia ni yang akan provide apa saja resources needed by team analyst tu. Okay, so itu lab manager. And the third one, kita ada technician. So, technician ni lebih kurang sama macam lab manager. Dia tak buat kerja-kerja forensik, dia tak buat kerja-kerja recovering, apa semua tu dia tak buat. Okay, examining any kinds of evidence, dia tak buat. Dia tak check, dia tak kacau evidence. Cuma, so technician ni, faham lah tugas technician ni apa. Kita ada technician dalam lab, dua kita kan. So, lab kita tu, lab dekat KTSC ni, lab tu diguna pakai oleh lecturer untuk deliver lectures.
Okay, untuk buat any kinds of activities dalam lab. Tapi adakah technician pun mengajar dalam lab tu? Tak. Apa tugas technician dalam lab kita ni? Dia buat apa? Dia akan maintain lab equipment, lab environment. So dia akan make sure semua tool, semua PC, semua devices are operational. Okay, semuanya berfungsi and compliant with standard. Itu technician. Technician mana-mana tempat pun fungsi dia sama je. Untuk make sure lab tu berfungsi dengan baik. Okay. Alright. So 3 je saya bagi kat situ. 3 sahaja role yang saya define di situ. Kalau awak jumpa more than that, okay, tolong list down. Okay, tolong list down dan cuba identify apa dia punya responsibility for each roles tu. Okay. So next kita tengok components of computer forensics lab. Okay, saya tak pergi specific to components tu. Saya tak pergi specific pada setiap component. Contoh autopsy, FTK imager, hash punya generator. Tak, saya tak akan pergi secara spesifik. Kita pergi secara general dulu. Okay, apa dia punya key components of computer forensics labs tu. So first components yang kena ada dalam computer forensics lab is in terms of physical infrastructure. Consider dulu part ni. Baru awak boleh consider forensic tools tu. Okay. So first component is physical infrastructure. Bila sebut physical infrastructures, maksudnya dia punya bangunan dia punya bilik dia tu macam mana, dia punya suhu dia kena consider. Okay. So a forensics lab, okay, a computer forensics lab, dia mestilah secure. Okay, secure. Tak ada siapa pun boleh access. Dia mestilah a secure, a control space with access control. Apa yang you faham dengan control space with access control? Kita tanya sikit ya. Apa yang awak faham dengan control space with access control? Apa yang you faham? What did you understand with the term access control tu? Share sikit. Saya yang cakap ni. Bob. Bob lah macam tu ya. Mana Bob? Anyone? Apa yang you faham dengan control space with access control? Daniel. Cuba bagi tahu sebab Muhammad Daniel tak ada kan? Yang dia kat kawasan tu dia dapat kontrol, dia access dapat untuk kontrol kat kawasan yang tu, kawasan yang boleh kontrol tu je. Okay, kita ada computer forensic lab. Okay, kita ada satu lab. Okay, lab tu. So, lab tu dia mestilah secure, control space with access control. What does it mean by control space with access control tu? Maksudnya apa tu? Maksudnya yang kawasan tu dia dihadkan. Dihadkan dari segi dihadkan access macam mana tu? Dari segi macam mana? Dia macam ada apa tu, macam beberapa orang je yang boleh yang ada kebenaran untuk masuk. Betul. Ya, betul. So bila sebut access control tu maksudnya access, awak tahu maksudnya siapa yang boleh access to that room, siapa yang boleh access to that lab. Okay, so in terms of physical infrastructures, maksudnya lab tu it must be a control space, satu kawasan yang terkawal, betul tak? Control space, a space with access control, maksudnya hanya orang tertentu saja yang boleh masuk lab tu, yang boleh access to that lab. Itu maksud control space with access control. Okay, next, monitored environment. Okay, monitored environment. Okay, environment maksudnya keliling itu. Okay, maksud monitored environment kat sini maksudnya dari segi dia punya temperatures. Penting suhu.
Sebab apa dia punya suhu tu penting? Mari kita sembang sikit lah. Kenapa? You kena control dari segi dia punya climate control tu. Suhu, kawalan suhu. Tak boleh ke kalau kita pasang kipas je? Tak boleh ke? Cuba you justify why you need a monitored environment. Kenapa perlu ada environments yang with temperature yang kita dah set sekian. Kita pasang kipas tu sudahlah, tak boleh ke? Cuba justify sikit. Anyone? Cuba justify. Kenapa perlunya monitored environment? Why? Sebab dalam monitor environment tu dia contoh kan ada server. Sebab dalam server tu dia require heat management. So aircon kena on dalam 24/7 lah. Okay, itu part of itu dari segi hardware yang memang ada dalam lab yang tersebut lah. Okay, hardware yang memang sentiasa ada dalam lab tersebut. How about evidence? Bukti. Okay, evidence yang kita ambil daripada crime punya place kan, crime punya tempat tu. So evidence tu pun ada setengah evidence dia perlu berada di tempat yang suhu dia tu terkawal. Okay, so that's why in terms of physical infrastructures, dia punya environment bilik computer forensic lab tu, dia mestilah satu environment yang being monitored. You kena monitor dia punya suhu dia tu, dia tak boleh kejap-kejap panas, kejap-kejap sejuk. Sebab apa? Sebab dia boleh alter, dia boleh menjejaskan, dia boleh merosakkan bukti-bukti yang ada kat situ. Okay, itu part of. Selain daripada apa yang Ifan bagi tahu tadi, dia punya hardware, dia punya equipment dalam computer forensic lab tu yang mesti 24/7 kena suhu yang rendah. Okay, instead of that, you kena consider juga dari segi evidence dalam bilik tersebut. Okay, so that's why we need a monitored environment. Okay, lagi apa lagi dari segi specialized workstation. Okay, bukannya workstation yang biasa-biasa yang orang-orang awam ni guna, tak. Okay, there must be a specialized workstation untuk protect the digital evidence tu. Okay, so itu first main components of computer forensics lab. Yang kedua, apa lagi components yang kena ada dalam computer forensics lab? Specialized equipment. Bila sebut specialized equipment, ini memang forensic examiner punya equipments lah. Okay, so contoh-contoh specialized equipment kat sini, we have forensic imaging devices. Forensic imaging devices. Maksudnya device yang kita guna untuk create image. Okay, macam semalam saya ada bagi tahu, kita guna autopsy tu untuk nak recover deleted data. Okay, salah satu file yang you boleh upload ke dalam autopsy tu adalah image punya file. Okay, image file kat sini bukan bermaksud image .png, .bitmap and so on tu. Imaging, okay, image kat sini salah satunya macam .dd. Itu. Okay, so kena ada forensic imaging devices. Apa lagi? Write blockers. Okay, data recovery tools, digital forensic analysis tools. So all these specialized equipments ni kita akan guna untuk buat all this process. Proses apa? Acquisitions, okay, processing dan juga examinations of digital evidence. Okay, specialized equipment. So untuk part ni, you all bolehlah identify apa contoh-contoh specialized equipments yang kita guna dalam computer forensics labs. Okay, and the third component, komponen yang ketiga, bila sebut komponen kat sini bukannya components hardware, kamera and so on tu, tak. Okay, tak semestinya itu. So komponen dalam computer forensics labs yang the third is you kena ada trained professional. Okay, trained professional. Tak boleh awak letak suka hati je dia punya examiners tu. So your forensic examiner, okay,
dia mesti ada professional cert, okay? Dia mestilah highly trained punya examiner. Okay, sebab dia orang yang akan handle all those evidence, okay, all those analysis, dan juga dia orang yang akan provide dia punya expert testimony masa dia orang buat proceeding di court nanti. Okay, so itu 3 key components of computer forensics lab. Okay, kita belum masuk lagi dia punya details je tu. Details tu kita akan tengok dalam chapter 2 nanti. Okay, alright. Ni yang mana ni? Okay, next kita tengok untuk specialized equipment and software. Ni part mana ni? Okay. Alright. So, tadi kita dah tengok untuk specialized equipment. Okay, specialized equipment. Okay, sini. Yang kita guna untuk acquisitions, processing, examining and so on. So, kita tengok what are the examples of specialized equipment ataupun specialized software yang selalu kita guna dalam forensic lab. So, one of it is forensic imaging. Okay, apa example of forensic imaging kat sini? Kita ada a few. Okay, yang you all pernah guna autopsy kot. Okay, autopsy and yang ada sleuth kit ni, ini untuk Linux. Okay, encase, Canes, Linux and so on. Ada banyak lagi ya, awak boleh cari. Tapi kenapa ramai orang guna autopsy ni? Sebab dia free source kan. Okay, so forensic images ni apa? It is a specialized tool untuk apa tu? Untuk create image. Bukannya create gambar-gambar tu tak. Image ni maksudnya dia punya file, satu file yang kita guna untuk secure kita punya evidence tu. Betul? Untuk make sure evidence tu tak diubah. Okay? Itu forensic imaging. Alright? And number 2, kita ada data recovery tools. Okay, data recovery tools. Maksudnya autopsy ni pun boleh buat data recovery ni. Masuk sini ya. Part of. Okay, data recovery. So, data recovery tools, it is an advanced tools. Okay, untuk extract deleted. Autopsy boleh masuk sekali ya. Okay, encrypted ataupun hidden data. So, examples of data recovery tools ataupun software kat sini adalah Blade. Okay, awak boleh do a research lah on it. Okay, kita tengok macam mana atau apa dia punya functions untuk Blade data recoveries ni. Okay, next. Oops, terlaju. Kita ada forensic analysis tools. Okay, so forensic analysis tools ni dia adalah satu software, this still software yang kita guna untuk in-depth analysis. Ini lagi power compared to autopsy. Okay, lagi power compared to autopsy. Celebrite UFIT. Okay, and the last ini bukannya software, dia adalah hardware. Okay, which is write blockers. Okay, so write blockers ni apa dia punya function dia? Function dia untuk make sure tak ada any kinds of data modification masa dia buat acquisitions tu. Okay, contoh kita ada apa nama tu? Hard disk. Okay, kita ada hard disk. Hard disk tu dalam tu ada evidence. So kita tak nak evidence tu being modified masa proses acquisitions of evidence tu. Okay, so you kena connect hard disk dengan write blocker. So data yang ditransfer tu dia tak akan berubah. Okay, tak akan berlaku any kinds of modifications. Okay, so write blocker ni adalah satu hardware yang mesti ada, yang wajib ada dalam forensic lab. Okay, nanti cuba search macam mana rupa write blockers tu. Cuba tengok how it works. Okay, alright, so far boleh ikut ke semua? Boleh ni. Boleh? Okay, pernah dengar write blocker? Pernah dengar tak write blocker tu? Ada kan? Ada. Okay, dia adalah satu hardware. Okay,
Okay, so next kita proceed with functions of computer forensics labs. Sampai pukul 10.30 kan. Okay, so jom kita tengok apa functions of computer forensics labs. Okay, so ini just secara general lah. Secara general, the main function of computer forensics lab, kalau saya tanya awak secara briefly, computer forensics lab ni untuk apa? Untuk kita analyse, untuk kita examine any kinds of digital evidence. Okay, so the main functions of computer forensics lab kat sini ada 3. Okay, ini dia punya flow dia tak? Ini dia punya flow dia. Flow of the functions of computer forensics lab. So, first function of computer forensics labs is evidence collections and preservation. Okay, evidence collections and preservation. Apa maksud preservation ni? Preservation ni apa? Preserve. Penjagaan. Jaga. Okay, macam mana you nak jaga, you nak maintain you punya evidence tu so that dia tak berubah kan. Okay. Okay. So, itu first function lah. Evidence collections and preservations. So, untuk first function ni dia buat apa sebenarnya? Okay. Apa yang dimaksudkan dengan evidence collection dan juga preservations ni? Maksudnya dia akan buat collections of digital evidence. Dia akan collect any kinds of digital evidence. So, bila sebut collect digital evidence, di mana dia orang collect digital evidence tu? Di mana? Mana guys? Macam mana Miss soalan Miss? Saya tak faham lah Miss. Okay, awak tengok first function. First function of computer forensics lab. First, dia akan buat evidence collection and preservation. Okay, so kat situ saya dah define evidence collection and preservation ni maksudnya forensic examiners tu dia collect digital evidence. Collect digital evidence. Kumpul digital evidence. So soalan saya, di mana dia collect digital evidence tu? Adakah dalam computer forensic labs tu? Dalam labs tu ke? Ke dari mana? Collect evidence. Boleh jadi dekat crime scene. Okay. Itu nak dengar sebenarnya. Okay. Crime scene lah. Right, takkan tiba-tiba collect evidence dalam lab forensics. Okay. Alright. So evidence collection itu first step dia. First step dia. Collect evidence. Okay. Dan juga dia buat preservations of that evidence. So that evidence tu dia tak ubah lah. Okay. Number 2, function dia. Once dia dah collect dia punya evidence tu, okay, they do a preservation. Next, dia akan buat apa? Dia akan buat analysis lah. Dia akan buat examinations to that digital evidence. So, analysis and examination kat sini, maksudnya, dia akan extract, dia akan analyse, okay, dia akan interpret data. Okay, and the third functions of computer forensics lab is, okay, the third function is, dia dah analyse, dia dah extract, dia dah interpret data, so dia dah dapat dia punya outcome dia kat situ. So next step dia buat apa? Documentation lah. Okay, dia akan buat documentations, dia akan buat reporting. Okay, alright, so itu secara general lah, secara general. Okay, kita tengok, kita go through one by one. Okay, so first functions of computer forensics lab is untuk evidence collection dan juga preservation. So kat sini, dalam forensics lab tu, kita tahu dalam forensics lab tu, dia ada a few forensics tools. Okay, ada banyak forensics tool, ada banyak hardware, ada software. Okay, untuk evidence collection and preservation, lab tu sendiri are equipped with write blocker. Okay, write blocking devices. Write blocking devices ni merujuk pada write blocker tadi ya. Okay, write blocker tadi tu. So, apa function write blocking device ni? Dia akan prevent any changes to the original evidence tu. Okay, so masa awak collect evidence tu,
So let's say you punya evidence is in form of digital punya source. Let's say macam yang saya bagi tahu tadi, maybe dalam bentuk hard disk drive, CD ke, apa lagi, pen drive ke, and so on. So you have to use the right blocker device ni. Kena guna right blockers ni. Untuk apa? Untuk make sure tak ada apa-apa changes to that original evidence. Okay, contoh kat sini. Tengok example. In a lab, lab here refers to forensics lab. In a lab, external hard disk is attached to a write blocker before copy its data. Okay, connect dulu ke write blocker belum dibuat dia punya copying of data tu. So, kenapa dia kena buat proses ni? Sebab untuk make sure original contents dalam hard disk tu dia tak berubah, dia tak being modified. Itu function write blocking device tu. Itu untuk first function, evidence collections and preservation. Yang kedua, ada details ni. Ini contoh untuk evidence collection and preservation. Ini you read on your own lah. Yang kedua is analysis and examination. So, dalam function yang kedua ataupun step yang kedua kat sini, bila sebut analysis and examination, so apa yang forensic analyst tu buat, dia akan buat all these four process. All these four process if possible lah kalau ada yang berkaitan, if any. Okay, so first process yang dia akan perform dalam analysis and examination function is data extraction. Dia akan extract data daripada digital source tu. Daripada digital source, dia gunalah any kinds of forensic tools. And second, dia akan buat data decryption. Untuk part ni, untuk function yang kedua ni, data decryption, decrypting and recovering data protected by encryption method. Saya nak tanya lah kan, kenapa forensic analyst perform data decryption dalam analysis and examination? Kenapa dia orang buat data decryption ni? Untuk apa? Anyone? Kenapa dia buat data decryption tu? Data decryption kat mana ni? Data decryption kat mana maksudnya? Tadi ini second function. Tadi saya dah bagi tahu function of computer forensics lab, kan dia ada 3 punya main function dia. First, but it is a flow. Dia ada satu flow tak? Flow yang pertama atau step yang pertama, dia akan buat apa? First step tadi, evidence collection and preservation kan. Dia kumpulkan semua evidence. Lepas dia dah kumpul semua evidence, dia akan pergi ke function yang kedua. Step yang kedua, which is analysis and examinations to that evidence yang you dah collect tadi tu. Dia akan buat analysis dan juga examination untuk evidence tu. So salah satu dia punya proses untuk analysis and examination is data decryption. Kenapa dia kena buat data decryption tu? Ini justification. Untuk akses data yang di-encrypt oleh kriminal, maybe. Betul lah tu. Sometimes sebab orang bila buat jahat, dia akan encrypt, dia akan hide, dia akan sembunyikan, dia akan delete, dia buat apa lagi? Dia delete file, dia encrypt file dia tu. Dia akan buatlah apa-apa saja asalkan bukti tu tak dijumpai kan. So salah satu yang dia buat untuk data tu, dia akan encryptkan. So kalau ada data yang being encrypted, so you as a forensic analyst, you have to decrypt that data lah. Itu yang masukkan dengan data decryption kat sini. You have to decrypt any kinds of encrypted data. Alright? And the third one, timeline reconstructions. Reconstructing the timelines of event using timestamp and log file. So anyone, cuba awak baca ni, cuba explain sikit kat saya. Tak faham ni, ada kat bawah ni bahasa Melayu. Bina semula timeline
peristiwa menggunakan timestamp juga file logs. Anyone? Timeline reconstruction. Kenapa you have to reconstruct the timelines during the analysis and examination process? Untuk maintain the integrity of the evidence. Chain of custody. Betul tak? Yeah, miss. Okay, alright. And the fourth process is artifact extraction. Baca sendiri ya. Okay, bila sebut artifact extractions ni, maybe daripada contoh kat sini browsing history, okay, ataupun file-file yang dah being deleted. Okay, right. Itu second functions, analysis and examination. Salah. Okay. Third, okay. So awak dah extract all data. Okay, awak dah buat analisis. Okay, awak dah buat decryption untuk mana-mana data yang decrypted. So you have a few data tu. So apa yang awak kena buat? The last steps is awak kena buat documentations lah. Okay, you have to produce a report. Okay, so documentation is the basis of the chains of custody. Okay, so to make sure that evidence tu secure. Okay, tak berubah. Okay, masa awak nak bawa pergi ke court. Alright, so daripada all those three process tu, evidence collections, analyze data, okay, examinations, and the third is documenting and reporting. So yang you kena bawa pergi ke court, okay, ke court adalah you punya evidence dan juga you punya documentation lah, reports. Okay. Alright. So far ada soalan tak? Tak ada, miss. Right, ni baca. Ini macam mana you nak maintain the chains of custody. Cuba awak refresh balik. Kita daripada last semester, cyber law and ethics pun, kita ada cover on the terms of chains of custody tu. Cuba anyone bagi tahu kat saya, kita refresh balik, recall balik. Apa tu chains of custody tu? Cuba bagi tahu. Anyone? What is chains of custody? Cuba recall balik. Chain of custody tu apa? Dia lebih kepada documentation siapa yang pegang evidence tu. Documentation, okay. Daripada sejak bila tu you kena nak maintain documentation apa semua tu? Selalunya chain of custody ni lepas prosedur mahkamah, so diorang record siapa yang pegang evidence ni untuk evidence yang digunakan masa yang akan datang. So integrity evidence tu tak rosak dah. Okay, alright. So maksudnya sekarang ni dia sebut chain tu apa? Rantaian kan? Chain of custody tu. So dia punya documentations, dia punya reporting documentations tu, dia bermula seawal awak di the crime scenes lah kan? Di tempat crimes tu. Okay, sampailah awak produce awak punya reporting. Okay, itu chains of custody. Alright? Anything you kena record. Okay, dia punya timeline, dia punya log, apa saja. Okay, any kinds. Anything yang you boleh jadikan sebagai orang panggil apa? You punya bukti untuk you nak guna dalam proceeding nanti. Right? Dah masuk dah slide yang ke berapa ni? Okay, sudah masuk slide yang hujung-hujung lah ni. Okay, so I think asalnya macam dah nak habis lah. Dah habis. Ni kan banyak lagi. Okay, so this is a few practice questions. Tadi saya ada bagi tahu untuk chapter 1. Awak boleh tengok balik syllabus lah. Sekejap, saya tunjuk syllabus. Okay, mana dia?
line slow kah? Okey, mana dia? Okey, dalam GC ada saya standby syllabus. Awak boleh download dan simpan untuk future use in case of awak sambung study. Kod-kod lah boleh boleh transfer kredit ke, kita tak tahu. Alright. So this is your syllabus on computer forensics lab management. So hari ni kita ada masuk chapter 1. So, kalau awak tengok chapter 1 ni. Okay, chapter 1. Chapter 1 CLO1. Chapter 2 CLO1, CLO2. Apa maksud all this CLO1, CLO2 yang kita map dengan setiap chapters ni? So kalau you tengok chapter 1, dia map dengan CLO1. CLO1 ni apa? Mari kita tengok kat atas. Okay. CLO1 explain knowledge and analysis about computer forensic lab function. C2 PLO1. PLO1 last saya ada bagi tahu PLO1 tu dia merujuk pada knowledge and understanding. Okay, knowledge and understanding. CLO1 kita mapkan dengan PLO1. Apa teaching methods yang saya kena deliver dekat you all? Lecture sahaja. So macam mana saya nak access awak, macam mana saya nak evaluate awak untuk CLO1 ni? Saya akan evaluate melalui quiz dan juga final exam. So kalau awak tengok syllabus ni untuk chapter 1 CLO1, maksudnya chapter 1 ni saya akan cover dalam final exam ataupun quiz je. Okay? Tak ada dalam tutorial, tak ada dalam projek. Kat mana projek dengan tutorial tu? Okay. Awak tengok CLO2, PLO8, tutorial, presentation. CLO3, PLO10, lecture, case study, project. So maksudnya sekarang ni, projek awak CLO3. Okay. So chapter mana yang cover untuk tutorial, presentation tu? Maybe chapter 2, chapter 3, chapter 4, 5, 6. Okay. Projek awak CLO3 kan? CLO3. Okay. CLO3 ada tak dalam chapter yang atas tadi tu? Tak ada. Dia just ada dalam chapter 6 sahaja. CLO3. Okay. So maksudnya projek awak saya akan cover untuk this part sahaja. Benda ni. That's why kalau awak tengok soalan projek saya yang semalam tu, dia ada untuk lab budget planning. Ya ni, certification, training, apa lagi? Physical requirement untuk computer forensics lab, flow plan, nampak tak? Business case, business plan, awak kena buat business plan. Okay? Kenapa saya tak tanya pun tentang evidence assessment acquisitions ni? Sebab tak ada CLO3. CLO2 je yang ada kat sini. Maksudnya, untuk chapter 2, chapter 3 sampai chapter 5, dia akan ada dalam tutorial, presentation. Tapi, bukan semua chapter tu lah saya akan ambil. Saya akan pick mana-mana chapter yang saya rasa sesuai untuk jadikan sebagai presentation. Okay, back to soalan tadi ni. Soalan dekat slide ni. Okay. So, kalau awak tengok soalan ni, saya just letak define, explain, describe, discuss. So, ini adalah soalan-soalan untuk you punya knowledge and understanding sahaja. Chapter 1. Okay, tak ada untuk CLO2, CLO3.
Saya tak menguji you all punya leadership dalam chapter 1. Saya tak menguji you all punya entrepreneurial skill dalam chapter 1. Okay, sebab tak ada. Okay, boleh ke kelas? Mana dah budak ni? Boleh ke guys? Yes. Right. Boleh. So hopefully awak faham lah syllabus tadi tu CLO 1, 2, 3 tu ada maksud dia. Dia bukan suka hati kita design. Okay? Alright. Okay, so rasanya itu je kot daripada saya. Kita sampai pukul 10.30 kan? Sedang elok. So far, ada apa-apa soalan tak? Tak ada. Tak ada. Kalau tak ada, esok cuti raya, kita ada kelas hari Khamis kan? Hari Jumaat kan? Kelas online 1 jam tu untuk subjek workgroup computing. Betul? Bolehkah? Ke you all nak celebrate raya? Raya sehari je, Miss. Hari sehari je. So, sebab kita tak jumpa lagi untuk workgroup computing. So, untuk workgroup computing tu saya just nak brief pasal syllabus, dia punya first class, macam semalam je. Okay, 1 jam je kelas hari Jumaat tu. Hari Jumaat. Okay. So, boleh kot kita masuk sekejap hari Jumaat tu. Kelas kan? Online class. Okay. So, kalau tak ada apa-apa, rasanya setakat tu je kot daripada saya. So, kita jumpa lagi untuk subjek ni pada minggu depan lah. Okay, minggu depan kita akan fizikal lah. Okay. Ada satu kelas kita dekat TR1. Awak tahu kan? Kat mana? Sekarang ni dah berubah dia punya location. TR1 tu yang bilik kecil tu. Tahu kan? Yang menggunakan kipas yang besar gajah tu. Tahu, Miss. Okay. So, apa-apa kita WhatsApp lah. Apa Roger kat WhatsApp. So, kalau tak ada apa-apa soalan, kita jumpa hari Jumaat lah. Okay? Guys? Boleh? Boleh, Miss. Boleh, Miss. Okay. So, thank you. Sebab sudi attend kelas saya untuk pagi ni. So, that's all. Okay, bye semua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih, Miss.